Polis Johor membongkar satu sindiket dadah susulan tertangkapnya lima anggota kumpulan itu dalam siri serbuan di sekitar Bandaraya Johor Bahru Ahad lalu. Turut dirampas 34 kg dadah pelbagai jenis dengan anggaran nilai RM2 juta. Kita dapat mengesahkan bahawa sindiket telah beroperasi hampir setahun kan. Dan dadah ini adalah untuk kegunaan pasaran tempatan, melibatkan penggunaan di pusat-pusat hiburan dan juga parti persendirian ataupun private party. Menurut Dato' Ayub Khan, suspek direman selama 7 hari sehingga Jumaat depan. Polis juga menyita 2 buah kereta, wang tunai RM8,830, 1 bentuk cincin dan 9 akaun bank. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.